Hi everyone, and welcome to English class with teacher Munira. Hi students, how is everyone doing? I hope you are doing fine. Okay, our lesson for today is Unit 2. Let's play. We are learning about pangrams. If you have your textbook with you, please turn to page 30. Okay, what is pangrams? Pangrams is an old Chinese toy. It has many shapes and can transform into other shapes as well. Pangram ni ialah mainan lama-lama Cina, okay? And then dia boleh bertukar menjadi bentuk-bentuk yang lain, okay? Dalam satu pangram tu dia ada banyak bentuk, okay? Jadinya kita gunakan bentuk-bentuk yang ada dalam pangram itu untuk menukarkan ia menjadi sesuatu bentuk yang baru. Okay, mari kita tengok. This is the pangram. Okay, dalam pangram kita ada triangle, lagi apa lagi? Square. And then parallelogram. Okay, ini adalah shape-shape dalam tangrams. Okay, these are the shapes that tangram can transform into. Pertama, rocket. Kedua, fish. Okay, ini adalah bentuk-bentuk yang tangram boleh bertukar menjadi roket dan ikan. Okay, sebenarnya banyak lagi bentuk yang kita boleh buat menggunakan tangrams. Okay, jom kita buat projek kita. Now, let's use the tangram to create shapes of your own. Okay, mari kita guna tangram ni. Ha, yang ni. Okay, siapa ada printer boleh print. Okay, tangram ni. Lepas tu, awak cut. Awak cut menjadi bentuk-bentuk yang awak nak. Okay, boleh tengok dalam buku teks ataupun awak boleh Google. Apa lagi bentuk yang boleh dibuat menggunakan tangrams. Okay, kalau nak tengok buku teks awak, buka muka surat 31. Tengok nombor 1. Okay, dia buat bentuk ikan, bentuk kite, bentuk boat. And then, that one bentuk apa tu? Cica tak pasti tu bentuk apa. Macam bentuk haiwan. Okay, macam bentuk burung. Ha, okay, burung. Okay, so bila dah siap, takat gambar dan tunjuk. Teacher nak tengok project you all. Okay, that's it from me. Thank you for participating. Bye-bye.